Assalamualaikum. Hai Triplo Gang, welcome back to my new video. And today kita nak bagi sedikit konten yang berbeza daripada konten-konten sebelum ni. Sebab hari ni kan hari Jumaat, so entahlah, rasa macam nak kongsikan lah konten yang bagi aku berilmiah. Okay. Sebab hari ni hari Jumaat kan, so why not. Jadi tercetus lah idea nak kongsikan. Okay, tercetus idea nak kongsikan tentang macam mana cara-cara untuk solat jenazah. Sebab aku sendiri, jujur aku sendiri pun macam senang lupa tau macam mana nak solat jenazah. Selalu mesti tanya ayah aku macam, wah macam mana nak solat jenazah abah? Lupa lah macam tu lah tau. Jadi macam, sebab apa dia lupa? Sebab ya kadang-kadang kalau pergi masjid solat jemaah pun bukan selalu ada jenazah. Kadang-kadang je ada jenazah, betul tak? Jadi so senang lupa lah, senang lupa. Jadi macam aku nak buat video ni nak berkongsikan macam mana solat jenazah, so that kita sama-sama ingat and aku pun boleh ingat juga. Okay, jadi sebab kalau kita kongsikan ilmu tu dekat orang lain, insyaAllah 10 kali ganda dapat itu balik. So it's a win-win situation. Okay, jadi simple je solat jenazah ni bagi aku. Lepas dah buat research, lepas dah tengok video Ustaz Zahar, simple gila macam nak solat jenazah. Okay, dia senang je. Mula-mula, okay, terus lah kita terus jump into the on how to solat jenazah. Okay, secara macam sekurang-kurangnya lah. Okay, mula-mula kita takbir, and sambil-sambil kita takbir tu kita niat lah. Okay, kita takbir Allah. Okay, saja aku solat ke atas mayat ini 4 kali takbir fardu kifayah kerana Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Okay, 1 kali takbir. And then baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Dah sampai waladhalin. Lepas tu takbir lagi, Allahu Akbar. Lepas dah takbir tu, kita selawat ke atas Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okay, Allahu Akbar. Takbir lagi sekali. Okay, and then kita doa Allahumma fir lahu. Okay, lepas tu angkat lagi sekali takbir, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Habis lah. Itu sekurang-kurangnya. Ini dia petik daripada apa yang Ustaz Zahar, okay, explain secara sekurang-kurangnya. Okay, jadi kalau nak tahu lebih lanjut macam kalau kita solat jenazah ni, macam kalau tu mayat perempuan ke mayat lelaki, kan dia ada niat, niat dia berbeza, cara doa pun berbeza. Okay, ini kita yang tadi tu sekurang-kurangnya, paling simple. Okay, korang boleh buat itu dah boleh dah untuk solat jenazah. Okay, tapi ini lebih detail. Jadi kalau lebih detail ni, kita menjemput Presiden JMM bagi sesi 19-20, iaitu saudara Ahmad Lutfi, untuk berkongsikan secara lebih detail atau secara lebih dasar. Okay, jadi dipersilakan. Okay, thank you Irfan. Assalamualaikum and what's up gang. InsyaAllah hari ini saya akan terangkan serba sedikit mengenai solat jenazah. Apa hukum solat jenazah? Hukum solat jenazah ialah fardu kifayah. Maksudnya, kalau ada sebahagian masyarakat dah buat solat jenazah tu, maka terlepaslah kewajipan ke atas sebahagian masyarakat yang lain. Dan berapakah rukun solat jenazah? Rukun solat jenazah ada 7. Okey, saya akan bacakan. Rukun yang pertama ialah niat. Rukun yang kedua ialah berdiri tegak. Dalam solat jenazah, kita hanya ada berdiri je posisi kita. Kita tak ada rukuk, tak ada sujud macam solat-solat yang lain. Yang ketiga, kita ada takbir 4 kali termasuk takbiratul ihram. Yang keempat, kita ada baca Al-Fatihah selepas takbir yang pertama. Yang kelima, kita selawat ke atas Nabi Muhammad SAW selepas takbir yang kedua. Yang keenam, kita ada berdoa. Kita baca doa untuk jenazah selepas takbir yang ketiga. Dan yang ketujuh, yang terakhir, kita beri salam selepas takbir yang keempat. Okay, sekarang saya akan tunjukkan demo untuk solat jenazah ni.
Yang pertama, kita baca niat dalam hati. Usalli ala hadhal mayyiti arba'a takbiratin faradal kifayah ma'muman lillahi ta'ala. Yang bermaksud, sahaja aku solat ke atas jenazah lelaki ini 4 kali takbir fardu kifayah menjadi makmum kerana Allah Ta'ala. Dan bacaan kalau untuk perempuan pula, usalli ala hadhil mayyitati arba'a takbiratin faradal kifayah ma'muman lillahi ta'ala. Yang bermaksud, sahaja aku solat ke atas jenazah perempuan ini 4 kali takbir fardu kifayah menjadi makmum kerana Allah Ta'ala. Okay, untuk pergerakan yang pertama ni, kita akan mulakan dengan takbiratul ihram berserta niat yang saya dah bacakan sebelum ni, iaitu Allahu Akbar. Okey, lepas kita dah angkat takbir pertama, tu apa? Kita baca Al-Fatihah. Bacalah Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, sampailah waladdallin, amin. Okey, lepas selesai baca Al-Fatihah, kita angkat takbir yang kedua, Allahu Akbar. Lepas kita angkat takbir yang kedua, kita selawat ke atas Nabi Muhammad sekurang-kurangnya Allahumma salli ala Muhammad. Dan selepas kita selawat, kita angkat takbir yang ketiga, Allahu Akbar. Lepas angkat takbir yang ketiga, kita baca doa ke atas jenazah, iaitu Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Yang bermaksud, ya Allah, ampunilah dia, rahmatilah dia, afiatkan dia dan maafkanlah kesalahannya. Dan kalau untuk bacaan doa perempuan pula, kita just tukar je hu tu kepada ha. Macam ni eh. Allahumma ghafir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Okey, dan selepas kita baca doa ke atas jenazah, kita angkat takbir untuk kali yang keempat, Allahu Akbar. And then lepas angkat takbir yang keempat, kita baca lagi satu doa untuk jenazah, iaitu Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Yang bermaksud, ya Allah, janganlah engkau mencegah kami mendapat pahalanya, jangan engkau datangkan keresahan kepada kami sesudahnya, ampunilah kami dan si mati. Dan selepas kita baca doa, kita bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Okey, settle. Senang je kan? Jutaan terima kasih diucapkan kepada saudara Ahmad Lufi di atas pencerahan yang sangat bermakna. Dan bagi aku, itulah cara penyampaiannya sangat mudah dan semua orang boleh faham. Yeah. And we come up to the conclusion, memang solat jenazah ini penting. Semua orang kena tahu, semua orang kalau bukan kita, siapa lagi? Apa benda aku cakap ni? InsyaAllah, aku harap video kali ni amat-amat bermakna buat semua orang, buat semua orang Muslim. Jadi insyaAllah, harapnya kita sama-sama dapat belajar macam nak solat jenazah. Kita sama-sama dapat ingat macam nak solat jenazah. Bila sampai ada tiba-tiba ada jenazah bawa dibawa masuk ke dalam masjid tu, tak adalah kita macam, macam nak solat jenazah ni? Haa, macam tu kan. InsyaAllah, hujan, hujan yang turun bagaikan mutiara. Okay, jadi insyaAllah, tiap-tiap kali Jumaat aku cubalah nak buat konten macam ni. And kepada yang baru, sila subscribe this channel. And if you subscribe, you are officially Tripilo Gang. Okay, and mohon share video ni supaya kita sama-sama dapat pahala lah, InsyaAllah. Okay, kalau korang suka video ni, boleh like. Kalau ada apa-apa cara penyampaian aku macam tak kena ke, korang bagi tahu dekat comment section. Cakap je apa, nanti aku cuba perbaiki diri aku. Segala silap, mohon maaf. Yang baik datang daripada Allah SWT, yang buruk datang daripada diri saya sendiri. InsyaAllah, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.